Awak jaga Hot FM juga? Saya buat ni lah. YouTube, Instagram, Facebook. Kalau lagi awak lah ni pengganti Kak Papau. Moti. Awak pengganti Kak Papau. Sebab si Lisa dah tercampak dekat aku. Kan? Saya dah tercampak tapi dia sempat buka. Tak, saya cakap dengan Reddy. Kau semangat lah dulu. Lepas tu tercampak saya. Kocang kau ni tau. Bersama Sarah Chak sekarang kita ada Eliza yang cantik. Walaupun pakai kasut tinggi hari ni, dia tetap lagi tinggi ya. Awak agaknya kekurangan kasut tinggi. Okey, hari ni kita nak tanya soalan-soalan. Biasalah kita macam main game, tanya soalan je. Boleh? Cemas ni. Cepat-cepat. Alamak dia cepat-cepat, betul. Kalau dapat perhatian satu dunia dalam satu minit, apa Eliza nak cakap? Saya ingin memberitahu kepada semua orang, kita kena sentiasa bersilaturahim dan berkasih sayang. Kalau ada kuasa Bima Sakti kuasa tiga, kuasa apa yang awak nak? Saya ingin menggunakan kuasa veto saya supaya semua orang di luar sana tidak bermusuh-musuhan. Yang penting jangan suka-suka nak bash orang. Seseorang yang anda rindu sekarang? Of course, arwah my mom. Satu perkara yang boleh buat Eliza marah? Bila saya lapar, saya akan jadi macam temper sebab saya tak boleh dalam keadaan lapar. Okey, orang pertama yang Eliza cari kalau dalam kesusahan? Of course, my husband. Soalan terakhir, kalau Eliza adalah seorang lelaki, Eliza rasa Eliza nak tak pergi keluar dating dengan Eliza? Of course lah, I know. I nak try diri I. I nak keluar dengan you, okay? Iyalah, tengok ni rambut senggugut ni. Ini zaman bila ni? Ini zaman Ziana. Senggugut? Senggugut, senggugut! Rambut senggugut bukan senggugut. Kalau Karana bukan dalam bidang entertainment ni, Karana jadi apa? Saya dulu sebenarnya saya kecil-kecil rasa seorang Rana, saya bercita-cita nak jadi cashier. Lepas saya suka cash register dia, ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding. Lepas tu bila seorang orang mendengar dia up sikit. Not cashier, saya nak jadi businesswoman sebab saya nak buka supermarket dan ada cashier sendiri. Yes!